Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada Dr. Azian dan rakan-rakan. Hari ini kumpulan kami akan membentangkan tajuk yang kami pilih iaitu Selcom di bawah kursus telekomunikasi dan rangkaian komputer. Ahli kumpulan kami terdiri daripada saya Syazwina Nurhaida binti Sulaiman. Saya Nur Alia Batrisha binti Kamarudin. Saya Nur Isra Anisha binti Muhammad Saya Aina Alia binti Abdul Malik. Okay, kemudian, kita pergi kepada profil Syarikat Selkom Azizatul Berhad Kuala Lumpur Syarikat ini telah ditubuhkan pada 5 Januari 1988 dan nama asalnya ialah STM Selulu Communication Sendirian Berhad sebelum ia ditukar kepada Selkom Azizatul Berhad Ia terletak di Kuala Lumpur dan ia merupakan sebuah pejabat utama di Malaysia Ia telah berkembang daripada sebuah syarikat yang kecil kemudian menjadi syarikat yang tertua dan terbesar di Malaysia ia, merupakan, ia menggunakan sistem analog e pada asalnya kemudian ia berkembang teknologinya berkembang kepada teknologi GSM iaitu daripada 1G kepada rangkaian 5G yang lebih luas dan stabil kemudian SELCOM juga memperkenalkan perkhidmatan-perkhidmatan seperti XPEX dan SELCOM First XPEX adalah pelan yang lebih jimat dan pelan SELCOM First adalah kepada menyasarkan kepada golongan profesional dan golongan berkeluarga dan kini jaringan perkhidmatan Celcom merupakan jalur lebat besar dan terluas meliputi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Kemudian kita masuk kepada visi dan misi Celcom. Visi Celcom adalah untuk menjadi peneraju teknologi digital di Malaysia dan kemudian misi Celcom adalah untuk menyediakan perkhidmatan digital inovatif iaitu membangunkan produk yang moden untuk memperkasakan dan memberikan peluang kepada rakyat dan memajukan negara. Kemudian permasalahan isu, yang pertama kita mempunyai aa, kelajuan internet yang rendah. Oleh itu penyelesaiannya adalah dengan menggunakan fiber optik yang akan memberikan rangkaian yang lebih luas dan stabil. Kemudian capaian internet juga tidak menyeluruh. Oleh itu aa, langkahnya adalah dengan menambahkan bilangan router untuk meningkatkan kelajuan internet. Ya, bagi 2.0.1 iaitu gambar rajah telah lantai, terdapat uh, server room, executive room, manager room, uh, files room, meeting room, uh, receptionist area, and workstation area. Okay, jadi uh, kita akan dari sini dipanggil macam mana dia bersambung daripada uh, di okay, sambungan ni bermula daripada ISP iaitu Celcom kepada firewall melalui, uh, menggunakan kabel fiber optik daripada fiber tu kepada switch dan switch tu disambungkan pula kepada server dengan menggunakan kabel cat 6 uh, kami menggunakan uh, switch uh, stackable switch daripada dan semua peranti di situ uh, disambungkan melalui kabel cat 6 dan uh, nombor manfaat uh, merangkumi uh, executive room dan manager room. Uh, Rutin nom butir nombor dua merangkumi vice room dan meeting room. butir nomb butir nombor satu merangkumi research uh, research area dan butir nombor tiga uh, untuk workstation area. next. okay bagi 3.0 pilihan boleh iaitu tiga. Uh, menyangkut topologi, kami menggunakan star topologi di mana dalam star topologi ni semua peranti seperti kapita apa benda tu uh, disambungkan secara individu ke satu peranti pusat iaitu switch uh, dan dia akan membentuk satu corak seperti bintang di mana switch tu berada di pusat dan semua peranti tu macam-macam bucu bintang. Kami pilih dan start topology ni sebab dia mudahkan urusan. Lagi-lagi bila -lagi nak semak uh, tu, kalau ada rosak tak perlu nak semak yang lain. Lepas tu kalau nak kembangkan lagi yang banyak tu lagi device tak perlu nak susun satu rangkaian balik next Kemudian kita akan masuk ke peralatan rangkaian. Peralatan rangkaian yang pertama yang digunakan ialah firewall. Firewall ini adalah untuk melindungi sistem daripada serangan cyber seperti malware dan DDoS. Kedua, saya akan menggunakan switch yang punya 48 port. Switch ini adalah digunakan untuk menyambungkan pelbagai peranti dalam rangkaian lain. Yang ketiga adalah router. Router ini adalah untuk menyediakan sambungan internet tanpa wayar yang pantas dan juga stabil. Seterusnya, uh, peralatan rangkaian ialah printer laserjet. Printer ini digunakan untuk mencetak uh, dan menggunakan teknologi injek berkelajuan tinggi untuk keperluan pejabat berskala besar. Seterusnya ada server. Server ini digunakan untuk menyediakan storan berskala besar untuk sistem rangkaian. Uh, peralatan seterusnya ialah projektor. Projektor ini digunakan untuk memaparkan imej, video dan pembentangan daripada komputer ataupun laptop dan sangat uh, sesuai digunakan dalam bilik-bilik khusus seperti meeting. Seterusnya ialah printer inkjet. Printer ini sesuai untuk cetakan warna yang berkualiti tinggi seperti laporan dan grafik. Kemudian kita pergi kepada 5.0 kelebihan dan kekurangan. Antara kelebihan yang pertama ialah peranti yang stabil kerana kami menggunakan switch yang dikenali sebagai stackable switch Stackable switch terdiri daripada banyak port jadi jika satu port tidak berfungsi ia tidak akan menjejaskan hubungan dengan peranti lain Kemudian kelebihan yang kedua adalah mempunyai rangkaian peranti yang cekap Model router yang kami gunakan mempunyai fungsi dual band Fungsi dual band ini mampu mewujudkan rangkaian internet yang pantas dan yang lebih stabil walaupun berada dalam jarak yang jauh Kemudian kelebihan ketiga adalah memberi perlindungan terhadap ancaman iaitu fungsi firewall kerana firewall dapat menjaga aliran data yang masuk dan keluar dengan menapis aliran data tersebut untuk memastikan seluruh rangkaian bebas daripada ancaman. Bagi kelemahan pula, kami dapat mengatasi terdapat dua kelemahan iaitu yang pertama kekurangan ruang fizikal di mana bila menggunakan kabel kapsid dan fiber ini diperlukan ruang yang besar untuk pemasangan uh, restu, terutama sekali kalau pelangki tu duduk berada di kawasan yang jauh jadi perlukan kabel yang panjang Selain itu, dia macam boleh menyebabkan kemerosotan isyarat tu lagi-lagi bila, bila isyarat terlemah. lemah Seterusnya, kini kita akan beralih kepada kos. Uh, peralatan yang digunakan ialah firewall, switch, router, server, kabel cat 6 yang berukuran 305 meter, fiber optik yang berukuran 50 meter. Jumlah keseluruhan ialah RM16,323.63. Sekarang kita akan beralih kepada perisian rangkaian. Terdapat dua perisian rangkaian yang digunakan dan antaranya ialah Firewall. Firewall ini adalah untuk menapis trafik rangkaian masuk dan keluar. Dan yang kedua adalah pengurus rangkaian tanpa wayar. Pengurus rangkaian tanpa wayar ini adalah untuk uh, memantau prestasi dan kestabilan rangkaian. Next. Seterusnya adalah media penghantaran. Media penghantaran terdapat uh, dua jenis iaitu wired dan wireless. Bagi yang wired, uh, media penghantaran yang digunakan ialah cable cat 6 ia digunakan dalam pejabat dan premis pelanggan dan untuk menyokong kelajuan sehingga 10 gigabit per second untuk sambungan dalaman dan yang seterusnya ialah fiber optik fiber optik ini digunakan untuk backbone rangkaian utama Celcom bagi media penghantaran wireless pula adalah yang digunakan adalah wifi ia membolehkan sambungan tanpa wayar antara peranti seperti telefon komputer riba dan juga tablet bagi akses internet seperti yang dikatakan oleh Aina sebentar tadi, terdapat dua jenis sistem rangkaian iaitu wire dan wireless. Uh, akses internet ini digunakan bagi memastikan kelancaran operasi dalam organisasi agar para pekerja dan eksekutif dapat menyempurnakan kerja mereka dengan lebih efektif, inovatif dan produktif. Bagi sekolah poin kosong pula, jaringan dan penambahan terdapat dua penambahan baikkan yang kami ikut. Yang pertama ialah uh, tukar wayar iaitu diluaskan rantai yang fiber optic daripada kabel uh, kaksis tu kami tukar dengan lebih banyak fiber optic uh, supaya dia dapat memberikan kelajuan penghantaran data yang lebih jauh lebih pantas dan lebih baik untuk persekitaran trafik yang tinggi. Lagi-lagi bila kawasan HQ. jaga jangka 20 ialah naik taraf wifi di mana sekarang wifi ialah wifi 5 naik taraf kepada wifi 6 E ataupun wifi 7. Jadi bila gantikan uh, wifi ni Uh, sebab Wi-Fi 6 dan 7 ini dia gunakan 6 jalur 6 gigahertz uh, yang empat kali ganda lagi tinggi spektrum dia daripada Wi-Fi yang sekarang ni. Maksudnya so, teknologi dia dapat menggunakan peranti sambung serta tanpa gangguan. Okey, taklah seperti Wi-Fi dulu. Sekian saja daripada kami. Terima kasih.